Steady lah. Jam. Dah. Bukan alang-alang. Hari ini kita berjalan dengan Tan Sri Ijam, seorang YB dari Dun Lambe. YB, apa berkenaan projek kali ini? Apa? Saya tengah mula projek untuk mula lapangan terbang. Oh, lapangan terbang untuk ke mana tu YB? Dekat area rumah saya. Okey. Ya. Lepas tu projek ni menanggung kos berapa juta YB? RM2,500 je. RM2,500. Okey. Bos murah. YB, lepas ni ada apa-apa perancangan lagi? Oh, mula kolam ikan. Kolam ikan lagi? Okey. Kolam ikan untuk menginang ikan ke menginang puyuh? Minang duyung. Duyung. Okey. Steady YB. Itu YB ya? Hari ini kita hiking bersama dengan Tan Sri Anderson. Kenangan Tan Sri, apa projek kita hari ini Tan Sri? Projek hari ini kita perlu lari sejauh 5 km. Okey. Tanpa henti, tanpa minum air, tanpa apa-apa. Okey. Lepas tu Tan Sri, kita mau fokuskan juga dengan Tan Sri ya. Mulai projek baru 1 km saja. Lagi. Ya. Kita perlu teruskan perjalanan kita. Okey. Ini beberapa Tan Sri bila berlari. Ya. Tengok. Okey, kita pakai bawah. Okey. Ada.